Dia ukur. Nak ukur tak? Jangan main pupur ni. Aku Ha? Kalau 40 cm tu dah banyak dah aku dapat. tak pandai saya aku main pupur ni. Kenapa tak action macam sial ni? Ha? Kadang-kadang dia memang ada yang jenis susah sikit. Ha. Ada buaya tapi banyak dia mandi. Yang itu air kecoh kat sini eh? Bukan kat sini kan? Mana? Yang ada orang jumpa Video kat tengah ke video kat tepi? tepi. Tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yes, baby. Alhamdulillah, pas sikit. Mantap tali G-Tech. Oh, saya juga ni 40 ni. Nak mengukur. Ada buku? Tak. Dia nak macam gini rupanya. Aku tahu cara dia. Alhamdulillah. Dia nak macam gini punya. Pick up base. Mana sini? Berapa? 37. Nak kau memang Ni sikit. Ambil gambar ni dulu. Macam kedai tanya. ni mungkin. Oh, mati. Ada. Mana? Ada. Tak nampak. Mana kepala dia? Kebaling je tu. Nanti nampak dia gerak. Ada. Oh, Nampak rambut. Nampak dah lock. nampak tak? Nampak ada kayu ni tanam air belah kanan. Aha. Tu sebelah kayu. Okey, aku nampak. Okey. Tu nampak. Nampak. Tapi tak nak ambil. Boleh kalau dulu je, nanti orang ambil juga. Yang macam itu. Kalau dekat-dekat lah. Jalan-jalan jangan mati. Alai. Nampak dia ada kayu ni. Nampak. Tapi depan mata. Ini dalam tu lah mesti. Kita dengar. Jalan sikit. Kejut sikit je, jangan jalan kayu. Takut. Nanti lagi pasangan dia. Nanti dia balik daripada cepat saja. Nampak. Oh, sangat ni. Kepala dia kat mana ni? Tak apa, kalau angkat badan tu tak apa. Nanti dia pusing. Alah. Dia nampak ke? Lalu depan bima.
Lalu tu memang kepala. Tak mau tembak juga dia. Tembak. Takut nak dekat ni. Dia nak ambil tadi. Mana kat dia patah balik dah. Dia patah balik dah. Jalan. Balik. Dia jauh. Bukan dia dah kecoh kesian. Kau tembak je lah kepala dia. Senang. Tembak. Mana ada? Sikit lagi. Jalan sikit. Tembak. Tak mana? Dia ada rasa gegek sikit. Jalan sikit. Jalan sikit. Okey. Okey, kena. Oh. Tua. Video tak apa. Lama sangkut tu. Ada lagi. Lalu jalan sikit. Rasa lagi? Rasa? Macam ada lagi. Ada rasa lagi? Alamak ai. Kau nampak dia buang aku. Dia buang yang tinggal. Syulah. Biasa kalau dia masuk bawah kayu ni aku bagi tadi. Bagi dia keluar sini. Aduh. Penat dia muncul. Dia dah makan lah. Mana makan dah dia. Boleh dia buang balik. Right guys. Like. Relax, mata tu kena ngangkang. Okay. Jangan ngangkang. Okay. Mantap guys. Tengok off camera dia makan. Tak makin ada kangkang macam apa lah. Tengok off camera dia makan Dia on, maksa on. Sayang. Dia kalau dah ada, dia ni nombor depan ni.